kelihatan biasa. Tetapi, mereka boleh menjadi ancaman besar kepada keselamatan awam. Jika didapati bersalah, anda boleh disabitkan kesalahan dengan hukuman penjara maksimum 30 tahun dan denda. Bersama, kita memelihara keamanan negara. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar Malaysia? Selamat pagi. Selamat hari Ahad hari ini MasyaAllah Diharapkan semua dalam keadaan yang sihat, walafiat, wa sihat sejahtera semuanya dan juga alhamdulillah kita fokus pada hari-hari yang terakhir ini. Hmm. Uh, pecutan terakhir kita pada bulan Ramadan ini waktu-waktu yang terbaik untuk kita menghantarkan doa. Jangan lupa selit dan hantarkan doa buat saudara-saudari kita di bumi Palestin insya-Allah mudah-mudahan semua dalam keadaan yang baik dan mereka dapatlah menghabiskan Ramadan sehabis mungkin yang terbaik ya Allah berikan insyaallah amin rabbil al alamin baiklah pagi ini menjangkau sehabis tangan hmm. dalam assalamualaikum subuh tentunya kita nak bersama-sama dengan pengerusi musolla raudhah ah kan tadi kita dah montajkan baiklah yang dihormati ustaz Muhammad Azli Abdullah dan yang tidak asing lagi yang selalu bersama dengan kami juga assalamualaikum subuh tentunya Puan Norish Karman, selebriti di Malaysia yang tidak asing lagi. Masya Allah. Assalamualaikum. Sini lagi kakak. Allahi okay. Apa khabar keduanya? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Sihat, Alhamdulillah. 22 Ramadan sudah. Ya, betul. Masya Allah. Dah. Sudah, tak sedar. ya? Waktu yang terbaik ini, hmm. kalau boleh kita tak nak uh, satu saat pun kita leka, hmm, lalai betul. kan? Uh, dengan perkara-perkara yang tidak sepatutnya. Jadi apa Ustaz yang boleh kita usahakan dalam pencutan terakhir Ramadan ini? agar Ramadan tidak berlalu begitu sahaja ya. dan Allah pandang usaha kita ya. sekarang ini. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa mentabi'ahu wa nasarahu wa man wala. Terima kasih Farah. Juga terima kasih Sama MK yang menemani kita pada pagi ini. Okey. Alhamdulillah pagi ini kita berbincang tajuk menjangkau sehabis tangan. ya. Mm -hmm. oh. Uh, ...sebenarnya satu peribahasa Melayu yang apa uh, lebih kurang dengan kalau tidak dipecahkan ruyung manakan dapat mm -hmm. sagunya apa lagi ya eh? apa uh, pantun yang uh, peribahasa yang melambangkan satu kesungguhan yang kita perlu lakukan kita sudah pun berada pada Ahad yang keempat bulan Ramadan uh, 22 Ramadan sudah kita masuk pada hari ke-22 bermaksud hanya lebih kurang 8 hari sahaja lagi hmm. ataupun 7 hari. Kemungkinan 7, mungkin 8. 8 pastilah. Kita akan meninggalkan Ramadan mungkin dengan perasaan yang bermacam-macam. Lah. Bagi kita orang beriman, tentu sekali kita akan rasa sedih. Kerana Ramadan yang membawa pelbagai pakej menarik lah pada kita ini, bakal kita tinggalkan. Hmm. Jadi apa agaknya kita nak buat dalam keadaan kita dah berada pada 22 Ramadan? yang tinggal lagi 8 hari ataupun 7 hari berbaki ni apa kita nak buat? Apa usaha yang kita perlu lakukan? Apa kesungguhan yang perlu kita tonjolkan untuk membuktikan bahawa kita bersungguh-sungguh nak mendapatkan tawaran yang Allah beri itu. Jadi satunya saya nampak alhamdulillah kita bagi mereka yang buka TV pada pagi ini mungkin Allah beri kesedaran padanya untuk bermuhasabah setakat 20 21 yang berlalu tu apa yang telah kita buat Mungkin ada yang sambil lewa, mungkin ada yang bersungguh-sungguh, mungkin ada rasa macam tak puas, mungkin ada rasa macam Allah nak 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 nak, nak ganti dalam 10 hari yang berlalu. Macam-macam perasaan. Jadi tahniahlah bagi mereka yang ada perasaan begitu. Cuma yang kita bimbang ada orang yang duk sibuk dengan menanti saatnya tiba hari raya sehingga kan lagu-lagu raya dengar lagu raya pun dah lemah. Kita ni jangan jangan terlalu lemah dengan lagu raya lah. Lepas tu ada orang kata kita ni sebenarnya dimomokkan sangat dengan lagu raya sehingga kita malah puasa tidak sebenarnya lagu raya tak beri apa-apa kesan pada kita dia cuma memberi memberi semangat kepada kita untuk apa raya itu kita sambut bersama keluarga bersungguh-sungguh juga kita apa menghidupkan apa apa hari raya Selamat. tapi kenapa kita menyalahkan lagu raya kalau itulah Allah cuma cuba kita sedikit je. Betul. Kalau orang apa saudara kita di Palestin apa berjuang dengan bom dengan apa dengan peluru, kita Allah berjuang dengan dengan lagu raya pun kita kalah memang malu rasanya. Mm -hmm. Jadi ini masanya kita tingkatkan sikit mungkin baca baca al-Quran kita belum khatam lagi kita khatamkan kalau rasa nak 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 fahamkan al-Quran lebih sikit ada ada masa lagi 8 hari kalau kita rasa nak meningkatkan amalan sunat dan sebagainya ini masanya masih ada lagi kalau nak hidupkan malam-malam akhir inilah masanya malam ni pula malam yang ke-23 malam 22 dah selesai dah kemudian apa lagi kiamulail apa tarawih mungkin kita rasa terlepas banyak sempat lagi tujuh malam lagi jadi insya-Allah Allah Maha Pengasih Penyayang Allah sentiasa beri peluang pada kita insya-Allah mari sama-sama kita lah sama-sama kita kejar. Kita kejar. Ada ruang dan peluang kesempatan ya. yang ada insya-Allah sama-sama. Ya, kita terus. kena buat macam Osain oh, Bolt. Betul. Lagi nak ujung lagi dia pecut. Masa Osain Bolt. Soalan dekat uh, NK. Ya ya. Seorang public figure ni masya-Allah ramai followers, ramai pengikut. Masya NK Allah. daripada dulu sampai sekarang subhanallah masya-Allah dan sebagai seorang ibu tunggal yang membesarkan 8 orang anak Masya Allah hebat <laughs> sungguh masya-Allah dan juga uh, apa agaknya yang NK lakukan pada hujung-hujung Ramadan ini supaya terasa aktiviti atau apa apa juga yang kita buat di, di akhir akhir Ramadan ini segalanya bermanfaat hmm. dan mendapat ganjaran yang besar di sisi Allah SWT. taala silakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz Farah TV Al-Jirah saya Selamat pagi pada semua yang menonton Bangun pagi ini menonton ya. um, Saya sebagai Saya rasa sebagai manusia biasa ni Kadang-kadang um, kita cuba nak mengejar sesuatu hmm. daripada setiap bulan, setiap bulan. Jadi saya didik diri saya dan hmm. didik anak-anak jadikan ini sebagai tabiat hmm. sepanjang tahun yeah. untuk tingkatkan zikir, Betul. untuk jangan lepas solat taubat setiap kali solat fardu, yeah. jangan tinggalkan solat duha, lebihkan Quran setiap kalau-kalau di rumah lepas anak-anak akan semua solat jamaah zuhur, asar, maghrib, isyak sampaikanlah ke tarawih bila-bila yeah. masa berkesempatan. Jadi bila tabiat ini sudah terbina daripada masa-masa biasa, jadi Ramadan tu bukan sesuatu perkara yang yeah. luar biasa yeah. untuk yeah. dilaksanakan. Cuma mungkin uh, dugaannya adalah bila ngantuk lebih. Yeah. Nak bangun susah. Um, um, berbohong kalau kita kata kita ni tak pernah terbabas. Yeah. Memang terbabas. Uh, ni nak saya nak bangunkan semua anak-anak. Uh, semua. Dengan yang ni bila dah bangun dia tumbang balik. <laughs> yang ni dah bangun dia duduk <laughs> kat toilet. <laughs> yang ni dah bangun dia duduk pula kat kerusi. Macam macam, -macam keren lah. yeah. uh, tapi itu perkara yang saya rasa um, saya kena lalui. Yeah. Uh, kena itu, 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 hadapi. Itu dugaan saya. Jadi um, saya hanya minta Allah. Allahumma ya barik bantu saya. Jadi setiap bantuan tu sukar untuk saya uh, uh bagaimana kerana ia berbeza-beza. Tapi yang penting sekali saya senantiasa um, pastikan zikir tu tidak lepas kerana itulah cara kita kuatkan hati kita. Jangan rasa marah, sedih terlalu kerana manusia sebab anak-anak pun manusia. Jadi anak dugaan untuk saya, hmm. kan? Saya tak ada dugaan suami. Hmm. Mak bapak pun dah meninggal. Jadi Allah bagi saya memang nah, khusus anak-anak ni. Jadi hmm. nak tak nak saya mesti meredahnya. Hmm. Hmm. Jadi saya pun uh, melihatnya sebagai uh, bukan Ramadan saja. Saya perlu melaluinya. Hari biasa pun saya perlu melaluinya. Jadi pada saya zikir kita jangan tinggal. Ya, betul. Kalau boleh kita jadikannya beribu-ribu lemon. Beribu-beribu oh, lemon. Ya, beribu lemon. Jadi kalau kita sebenarnya zikir itu boleh banyak Ustaz um, Farah. Kalau kita banyak mendengar yeah. kita berzikir sebenarnya boleh beribu. Kadang-kadang yeah. orang kata mana lah sempat. Macam mana tak sempat? Yeah. Kita tidak bercakap 24 jam. Jadi yeah, yeah. bila kita banyak mendengar. Sambil orang bercakap, kita berzikir. Di situlah sebenarnya kita tingkatkan zikir kita. Tak perlu sesuatu yang luar biasa sebenarnya. So istiqamah tu di situ sebenarnya bila orang tanya macam mana NK istiqamah? Macam mana NK jaga laporan? anak? macam mana NK menjaga Ramadan? Hmm. Saya tidak ada resipi istimewa. Okay. Saya hanya buat apa yang selalu saya buat. Itu tingkatkan zikir. Bila anak buat sesuatu yang merungsingkan, saya fikir, oh, dugaan. Bila anak uh, tak bangun ke bangun lambat, kita kejut satu-satu, ke satu, hmm. kita tahu itu dugaan saya. Betul. Itulah dulu nak kahwin ada anak. <laughs> ah, ini ada orang bagi anak. Ya? Jadi <laughs> uh, <laughs> jadi saya anggap zikirlah paling penting sekali. Selain dari solat itu, dah semestinya lah. Yeah. Zikir ni ada sesuatu luar biasa yang mungkin ramai manusia terleka, teralpa. Jadi itu saja. Masya Allah, itulah yang paling terbaik ustaz ya. Yeah. Maksudnya dah biasa pada bulan-bulan yang lain. Hmm. Masuk bulan Ramadan tu tak rasa susah sangat. Yeah. Buat, kan? Masya Allah, ini satu strategi yang baik yang boleh kita ikut untuk anak-anak kita juga yang lain. Insya Allah mudah-mudahan baiklah. Jumpa lagi selepas ini banyak lagi yang kita nak kupas, banyak lagi yang kita nak uh, korek rahsia daripada ustaz dan juga NK berkenaan dengan hari-hari yang terakhir yang perlu kita lalui. Insya Allah mudah-mudahan selepas ini dalam Assalamualaikum Subuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan puan-puan yang saya kasih sekalian, di sinilah nantinya akan terbinanya sebuah makhad yang berasaskan sains, tahfiz dan juga turas di tanah seluas 2 ekar di Beserah, Kuantan. Tanah yang hanya kira-kira 200 meter sahaja daripada Musalla Ar-Raudah. Jom sama-sama kita menyumbang untuk pembinaan Ma'had Ar-Raudah yang mana pelajar seramai 300 orang akan dimuatkan di sini yang mana mereka bukan sekadar mendapat pendidikan akademik melalui pendidikan arus perdana tapi mereka juga akan mendapat pendidikan hafazan Al-Quran dan juga turas di Ma'had Ar-Raudah pelindung perdana. Jom bersama dengan kami. Satu sedekah selangkah ke jannah. Subhanallah, Masya Allah, Insya Allah, Mudah-mudahan. Baiklah Ustaz, uh, itu dia sedikit sebanyak perkembangan terbaru hmm. Musalla Ar-Rawdah. Wow, kita hmm. ada Mahat Ar-Rawdah, Insya Allah. Insya Allah. Yang akan kita wawarkan sekejap lagi Ustaz, yeah, yeah, yeah. perkembangan terkini. Saya dah melompat keluar. Nah, ya. ya, baju sama Ustaz. Saya melompat, <laughs> melompat, melompat keluar daripada skrin. Bagus Ustaz, jaga konti pagi ini. <laughs> Alhamdulillah, Subhanallah. Baiklah, kita nak berbalik kepada saudari uh, NK. Masya Allah, macam-macam oh, komen. Saudari. Macam-macam kita... <laughs> komen yang saya dapat ni. Mak Eton, Ya Allah, hebatnya anak kanda dengan lapan anak tahniah. Dan Wak mengatakan Uh, nourish Karman, tahniah 8 orang. Saya 6 orang, kilang dah tutup. Sempat lagi kilang dah tutup. <laughs> Subhanallah. Okey, uh, NK, uh, di hujung-hujung uh, Ramadan ini mungkin ada apa-apa amalan yang ringkas, mudah hmm. tapi dapat diisi dengan hmm. yang bermanfaat dengan jalan yang luar biasa. Boleh tak kongsi bersama dengan penonton setia kami? Pasti ramai pun dah tahu sebenarnya. Ustaz pun Farah dah tahu yang Ramadhan ini memang Allahumma inna asaluka afu tuhibaf faforni itu jangan tinggal tetapi yang kita selalu terleka setiap hari pagi macam saja awal subhanallah wa bihamdi subhanahu azimi itu adalah sesuatu besar tapi kita kadang pandang remeh hmm. simple simple things like that selain dari itu saya memang tak tinggallah selawat nabi Um, selawat Jibril sekali mm -hmm. sebab di dalam selawat Nabi itu ramai yang tahu Ustaz ya yeah. memang kita akan selawat Nabi itu tapi kita kadang terlupa selawat Jibril malaikat Jibril ini kadang bila kita dah ujung-ujung di nanti di uh, di judgement day bila kita kekurangan poin-poin nanti dia datang Okay lah, I want to contribute something because Farah selalu selawat pada InsyaAllah. saya. You know, Malaikat Jibril. So, dia susah nak bagi dia punya syafaat. Mm -hmm. Jadi, kita kena curi benda-benda macam tu yang jarang-jarang orang perhatikan. Jadi, saya sering-sering ingatkan diri saya dan anak-anak. Mm -hmm. Jangan tinggalkan, subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, Astaghfirullah dan Selamat Nabi. Nampak macam biasa, mm -hmm. tetapi sebenarnya sangat luar biasa InsyaAllah. bila ia dijadikan seharian dan yeah. setiap waktu dan so, setiap masa. Um selain dari itu uh, percaya kepada bahawa simple saja macam sementara Farah bercakap saya pun la ilaha illallah. Sambil-sambil je sambil-sambil yeah. sebab bibir kita lidah kita mesti yeah. dipraktiskan. tu. Kita yeah. tak tahu kita nanti pengakhiran hidup kita yeah. kita sempat ke tidak bersyahadah. Tapi insyaAllah kita mohon Allah supaya kita jangan terlepas daripada la ilaha illallah. Itu disejelah tak ada sesuatu luar biasa sebab saya rasa semuanya dah tertera di dalam Quran. Mesti ya. kita kalau rajin mentelaah Quran, membaca hadis, insyaallah akan jumpa tu. Insyaallah. Insyaallah alhamdulillah. Okay, mungkin daripada dulu kita tengok ni tenang-tenang ya. aja orangnya ya? ya. Bercakap pun tenang aja ya. semua. baiklah. Ustaz mungkin ada yang nak tambah doa? Ya. Mungkin uh, yang Antara boleh kita amalkan. Antara doa yang kita kena selalu minta Nabi ajar pada kita. Satu minta keampunan pada Allah. Mpun, ya. Dan kita minta syurga. syurga. Allahumma innaka afun okay. kirimun tuhibbul afwa wa'afu anni. Ya Allah, engkau maha pengampun. Kamu mengampunkan dosa-dosa hambamu. Ampunkanlah aku, ya Allah satu. Kata Allahumma inna nas'alaka rida kawal jannah. Ya Allah, aku minta padamu rida mu, ya Allah dan juga minta syurga. Jadi ini semua yang kita minta dan juga minta dijauhkan daripada neraka. Wa na'udzu min sakhatika wan nar. Jadi itu antara doa yang sepatutnya tak lepas daripada bibir mulut kita sepanjang kita berada pada bulan Ramadan sebab pintu syurga dah dibuka, tunggu lagi kita nak masuk. Minta izin pada Allah untuk masuk. Inilah masanya ya Allah, aku minta syurga ya Allah pada ya Allah saya selit Ustaz ya. um, tadi kan Ustaz cakap minta syurga kan ya. tapi tak nak juga neraka mungkin ya. lepas neraka kena syurga kalau boleh ya. kita nak elakkan jadi Allahumma aji ni minannar tu ya, tidak boleh lain. tinggal, so, boleh some, tinggal ya, sebab sometimes so, mungkin so. go through juga neraka Betul. after that get syurga Betul. so kita kalau hmm. boleh tak nak neraka juga Betul. jadi Allahumma aji ni minannar antara zikir yang saya praktikan hmm. setiap hari yeah. uh, so, dengan penuh perasaan dia baca selepas solat tu tujuh kali subuh dan maghrib tujuh-tujuh pintu syurga neraka itu tutup untuk InsyaAllah. kita. Hmm. Dan juga doa seringkas yeah. Rabbana atina fid dunia hasanah. Ya, ya, lah. itu, setiap hari itu kan. Sehabis sehabis baik doa lah. Ustaz ada nak kongsi doa macam mana terjun dari TV dari ke sini. ah, <laughs> ha, itu kena tanya to macam mana dia nampak. Lah. <laughs> Subhanallah. Baiklah Ustaz. Dah lalang Ustaz. Daripada Kuantan datang ke sini. Oh, dah ni, syak, lah, Ustaz ni. Pembangan terkini Musallat Raudah. Dan juga dah dengar kata ada kompleks pengajian ya. pula untuk adik-adik kita ni special. Silakan Ustaz. Alhamdulillah. Uh, saya ucapkan ni kepada semua yang menyokong selat ar raudah alhamdulillah selat ar raudah dah siap alhamdulillah, alhamdulillah. Ya, Kita nak baca sikit-sikit-sikit tu biasalah uh. kita akan minta sikit-sikit nak buat tu kita minta nanti tapi uh, kita ada projek kedua yang kita kena sambung apa kerja-kerja kebajikan ni uh -huh. tadi kalau tuan-tuan perempuan semua tengok macam mana saya berada di kuasa lapang tanah 2 ekar yeah. yang hmm. dah pun kita miliki hmm. dah ada dalam geran dah nama kita jadi uh, kita nak buat mahad Ma'ahad itu mungkin siap sepaling awal dua tahun. Tetapi kita akan mula lancarkan apa, kelas ini bermula insyaAllah lepas raya ini. Kita akan ambil pelajar, akan menumpang di bangunan masjid atau bangunan masjid. Okay. Tuan-tuan cuba bayangkan tanah yang lapang tadi, belum ada apa-apa construction, belum tiang piling, belum belum pacak, belum apa. Cuba bayangkan inilah saatnya. Nanti Bila esok bangunan itu dah naik, kita teringat balik. Hari ini saya sebut yang saya nak minta semua jom kita sama-sama kita buat foundation dia. Mm -hmm. Cuba bayang kita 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 ratakan tanah masing-masing beri, beri, sumbangan untuk untuk bina tapak yang kukuh. Oh, so, terbaik Bayangkanlah ni. ha ni terbaik dia. Mm -hmm. ya. Bayangkanlah satu masa esok bila pelajar belajar situ dapat pahala, guru mengajar tu dapat pahala, kebajikan dapat di situ kita dapat pahala sepanjang masa sehingga la yaumil kiamah sampai hari kiamat sampai kiamat. Jadi kalau tuan-tuan rasa nak join dengan kami, marilah. Uh, musolla ar-radah ni dengan mahad ar-radah sebelah aja 200 meter aja. Mm, Jadi peringkat awal kami cadang nak buat mahad tu ada surau. Mm -hmm. Tapi oleh kerana rugi space. Uh, sebab masjid berdekat kita cabutlah design tu. Kita dalam drawing tu dikeluarkan uh -huh. apa uh -huh. musolla iaitu yeah. eh, semayang di masjid mm -hmm. 200 meter jalan kaki aja. Mm -hmm. Jadi memang kuasa tu kuasa tepi lereng bukit. Uh, ada anak sungai yang sungai sebelah mahad ni mm -hmm. tidak disentuh oleh pembangunan. Ha, jadi kita nak besarkan, nak cantikkan, nak ada rekreasi di tepi itu, di tepi sungai itu. Supaya kalau anak-anak taman sekarang ni, anak kampung yang nak main di situ pun boleh nanti insyaAllah. Sementara lah kalau nantinya bila dah ada mahat itu nanti, pelajar-pelajar boleh jadikan satu sudut di dalam kawasan mahat mereka, sekolah mereka ni tempat untuk mereka rekreasi, untuk healing lah kita kata. Ini peluanglah lah bagi sama-sama kita membina Maha ar pula selepas berjaya membina Musala ar Masya-Allah. Masya hebat sungguh rakyat Malaysia ni. So maksudnya untuk kita memudahkan urusan adik, -adik kita. Ha, mungkin Farah ingat lagi pengajar, dulu 3 ya? tahun dulu masa saya cakap di sini. Ya ustaz. Benda yang sama pada ketika itu bawa pacak, pailing. Musala ar kan. Kubah pun tak ada dah. lagi betul sekarang ni dah siap dah kita dah guna dah kita dah dapat keuntungan daripada apa yang kita dah laburkan alhamdulillah alhamdulillah semoga dipermudahkan dan dipercepatkan proses pembinaannya masya-Allah dan juga bagaimana ustaz cara yang paling mudah cara yang paling terbaik juga untuk yeah. kita nak, nak menyumbang sebab sekarang ni semua mudah di di hujung jari ustaz jadi yeah. apakah cara yang paling terbaik ya okay, tuan-tuan kalau nak menyumbang boleh ke kami punya website www.musallaarradah.com satu Ah ha, ini QR ni paling senang ya Allah ya Tuhan aku buka handphone. Ha terus. Kalau nak tunggu waktu berbuka nanti si shot dulu. <laughs> screenshot dulu untuk kita bawa waktu berbuka nanti ya. nak, nak ada orang kata nak Pahala. nak tunggu waktu mustajab doa. Ha. nah, ha, jadi pada ketika itu simpan dan jangan simpan saja share dengan kawan-kawan. Ya betul. Bayangkan kalau kita keluar RM20 kita share dengan kawan ada 200 orang setiap orang keluar RM10 pula banyak mana pahala kita dapat sebab kita menunjukkan orang baik, baik kita dapat pahala mereka itu. Betul. Dapat pula pahala kalau lah contohnya daripada sumbangan ini kami musola akan ambil apa apa untuk juga untuk kita buat iftar. Uh -huh. Bayangkan ada bahagian pada memberi makan pada orang berpuasa dapat lagi pahala orang berpuasa. Uh -huh. Jadi kalau tuan-tuan rasa nak perbanyakkan pahala ambil keberkatan bulan Ramadan, mungkin nak ambil keberkatan malam Lailatul Qadar malam ni, nak tunggu baru nak nak QR, Inilah masanya Tuan-tuan dan puan semua kita sama-sama memperbanyakkan uh, pahala pada baki hari-hari Ramadan ni yang inilah mungkin masanya yang Allah beri peluang pada kita untuk kita memperbanyakkan amal insya-Allah. Insya Mudah-mudahan keadaan terkini Ustaz di Musolla Ar-Raudah pada hujung-hujung Ramadan ni bagaimana keadaan? Masya-Allah, kami dah ingat hujung-hujung Ramadan ni iftar ni dah dah makin slow tapi okey alhamdulillah makin okay. makin ramai Asya datang Allah. sebab kita sediakan juadah percuma. Kemudian, mulai, setiap hari kita buat uh, juadah sahur pun kita sediakan. Kemudian untuk 10 terakhir ini, mm -hmm. kita buat Qiyamullah pukul 4 pagi. Kemudian kita ada setiap malam bacaan satu malam, satu juz'u. Mm -hmm. Buat 20 rakaat, satu juz'u imam akan bawa sampai hari yang ke-28. Mm -hmm. Jadi yang 29 itu dah tak ada orang nak balik kampung dah. Mm -hmm. Jadi sama tempoh seminggu ni kalau nak rasa semayang memang sampai sakit petih, inilah peluang ini mm -hmm. di Musyadarat. Tapi jangan bimbang sebab kami dah terkenal sekarang ini, Musyadarat dah. Masjid 24 jam Sejuk Ha, kita ah, tak tutup aircon sepanjang Ramadhan ni Datang lah bila masa nak airtikah Datang, datang InsyaAllah Bilik tetamu raihkan. pun ada Ya, bilik tetamu pun ada, ada Kalau penat boleh jumpa kita, jumpa kita sediakan bilik Subhanallah Wa'akbar Itu dia menjangkau sahabat tangan Bolehlah ambil gambar siap-siap Siapa-siapa eh. -siap ha. siap -siap ah. yang bertujuan nak bersedekah Dan juga uh, boleh sharing dengan kawan-kawan kita juga Kongsikan dengan sahabat-sahabat kita Dalam WhatsApp group dan sebagainya Kita sebarkan kasih sayang InsyaAllah Ada juga ganjaran dan juga pahala di sisi Allah Subhanallah Wa'akbar Baiklah Terima kasih pengurusi Musaul La'ar tentunya yang dihormati Ustaz Muhammad Azli Abdullah dan selebriti public figure yang tidak asing lagi di Malaysia ini masya-Allah. Uh, Puan Norish Karman NK terima kasih banyak-banyak. Sampai lagi insya-Allah di masa-masa akan datang. Kalau tak sempat nak jumpa selamat hari raya Aidilfitri ah, juga. Masya-Allah. mohon maaf dari batin. Maaf saya batin, batin juga, maaf, juga sama batin. kita Ustaz. Baiklah insya-Allah selepas ini Assalamualaikum an menyusul bersama dengan yang berbahagia Ustazah Muzayyanah Abdullah insya-Allah dalam Assalamualaikum. Jumpa lagi selepas ini. Ayah ingat tak dulu kita pernah datang sini? Hmm, mestilah ingat, Oma. Tapi kenapa? Kalau macam tu, jomlah kita pergi musalah ar Boleh kita solat Zuhur kat sana. Ayah, Datuk Ayah. Musalah ar dah siap. Cantiknya, Oma. Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Apa khabar? Apa khabar? Alhamdulillah <laughs> sihat-sihat Ustaz, Alhamdulillah Ustaz Cantik sungguh masjid ni, dah terbina ya eh? Alhamdulillah, semua semangat orang ramai Kalau dikira-kira kan nampak macam siap Tapi sebenarnya masih perlu lebih kurang 200 ribu lagi Berbaki mana yang ada ni kita ada kuliah duha setiap Sabtu, kita ada kuliah maghrib setiap malam. Satu yang menarik, kita ada bilik musafir. Rumah dengan ayah musafir kan? Bolehlah kita cuba bilik ni, di atas ni. Kebetulan oh. pula oh. sekarang ni, Zuhur pun dah masuk. Mari kita solat dalam, kita tengok apa yang ada di dalam. Ah, baik, baik, Okey, jom. sila. Allah Akbar. Siapa membina kerana Allah akan sebuah masjid. Mana lillah kita ada di masjid. Walaupun kecil itu sebesar sekecil sarang burung. Allah dah bina untuk dia mahlikan dalam syurga. Ha, ayah. Hmm. Boleh tak Umar nak pergi kelas ngaji kat sini? Eh, mestilah boleh, Mak. Ini kamu salah raudah. Ah ha, kalau macam itu, pergi dulu ya. Kalau kita tidak menjadikan tajwid itu sebagai sempurna, maka kemungkinan besar solat kita tidak akan sah. Alhamdulillahirobbilalamin.